Okey, ni yang Aisyah dah masak apa? Nak masak ikan sardin. Ikan sardin. Dengan apa bahan-bahan dia? Bawang dengan cili. Bawang merah. Dengan bawang putih. Bawang putih dengan cili. Cili. Kalau kita tepi nanti dia tumpah. Ni dah masuk. Tengah sikit, tengah sikit masukkan. Ha, tengah kan. Takut. Ha? Takut. Cuba tengah kan, ke tengah. Kalau ke tepi jadi tumpah. Tonggengkan dia. Tinggi sangat tu. Lagi ada lagi. Lagi ada lagi. Letakkan air sikit. Tak boleh mak. Tak boleh. Haa, ketuklah. Haa, macam tu. Ketuk-ketuk. Tak boleh juga. Tak boleh. Ini apa? Sanjawa. Ayam sanjawa. Tak nak. Garam bila nak letak? Hmm? Garam. Alah. Setengah sudu cukup. Itu banyak sangat. Setengah aje. Hmm? Ha, macam tu boleh. Baca. Naim. Sekejap lagi lah. Kejap lagi. Sekejap lagi. Dah? Lagi 2 minit ke? 1 minit. Lagi 1 minit. Cuba. Cuba. Dah siap eh? Dah siap pun. Selamat. Selamat. Cuba. Assalamualaikum.